Kenyataan sebuah akhbar tempatan berbahasa Inggeris yang menyiarkan laporan tentang kekecewaan rakyat Malaysia yang menjadi mangsa dalam tragedi berdarah serangan di Christchurch, New Zealand tidak benar. Sebaliknya, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berkata, kerajaan telah mengambil langkah dan tindakan segera bagi membantu mereka yang terlibat sejurus selepas menerima laporan tentang kejadian itu. Rasa hairan kan, sebab sejurus apa yang kita dengar tentang tragedi yang berlaku di Christchurch, Menteri Luar kita telah mengeluarkan kenyataan dan memberikan satu tawaran kita akan buat bantuan untuk rakyat Malaysia di sana yang terkesan dan menjadi mangsa. Timbalan Ketua Setiausaha Kementerian Luar Negeri pun telah terbang ke sana untuk memberikan bantuan, dan juga pegawai-pegawai kita dihantarkan 3 orang untuk memberi bantuan khusus kepada mangsa orang-orang Malaysia di rakyat Malaysia di Christchurch. Beliau menjelaskan demikian dalam satu sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat Biro Pengurusan Transformasi Sosial MOST di Paris, Perancis. Datuk Seri Dr. Wan Azizah berharap semua pihak termasuk media supaya merujuk kepada pihak yang berkaitan.